soalan seterusnya pula daripada M. Usmah. Best tak malam pertama? Okay, hari ni hari first dekat Australia. Jadi nak main shopping sikit lah dekat Coles. Beli barang sikit untuk nak masak esok. Jom. Okay, soalan pertama daripada I am Sunny. Tinggi berapa? Okay, tinggi saya 169 cm. Soalan dari Tudung Kacak. Asal mana? Chazinesh. Okay, saya asal Perlis. Tapi sekarang saya menetap di Kedah lah. Macam shopping kat Tesco, Jitra je pun. Soalan dari Sri Fadhil. Apa macam mana susah sebut eh? Macam mana boleh jadi Chazinesh? Nama sebenar? Okay, nama sebenar saya Syed Farnash. Macam mana boleh dapat Chazinesh? Sebab saya ni dari dulu lagi, dari zaman MySpace, saya memang minat gila dengan penyanyi apa Linkin Park tu. Nama dia Chester Bennington. Nama nickname dia Chazy Chess. Jadi saya ambil nama nickname dia Chazy depan tu, ketambah nama saya sekarang Nash. Jadilah Chazy Nash. Soalan seterusnya, SN Adilah. Makanan favourite yang payah nak dapat? Okay, makanan favourite saya yang susah nak dapat lah selalunya otak lembu dan lidah lembu. Dua benda ni lah paling susah nak jumpa kat kedai-kedai mana-mana. Bila dapat makan tu, nikmat dia memang macam ni. Kau pakai try, memang sedap gila. Okay, hari ni saya dekat Planet Beach. Tu. Ramai lah masa ni. Sikit tak ada duit beli baju. Jom, tak lepak. Soalan daripada Tasha _. Since when dalam dunia bar? Saya mengenali street workout ni pun sejak saya tubuhkan barisan lah pada tahun 2012. Kalau sekarang ni dah dekat 4 tahun, 5 tahun ke? Betul tak? Soalan daripada Fitri _JDT. Berapa lama nak setting badan tu? Okey, contoh gambar ni lah, gambar yang saya selalu guna kan. Kenapa nak tahu gambar tu saya setting memang tenang setang dapat badan ni. Daripada badan macam ni. Bukan seorang pembohong. Okey, soalan daripada Irfan. Ingatkan Irfan Duraman. Okey, macam nak sebut ni? Irfan MHD Ilham. Okay, start buat video bila Chazy Nash? Bayang first video boleh? First video saya rasa 2 tahun lepas kot. First video saya buat dengan isteri saya. Nak tengok video dah? Tengok video ni. Sayang. Ya, sayang. Sayang ni sampai cek lagi. Tak apa, jujur saya tak marah. Jujur saya tak marah ni. Dia cantik tapi... Ambil lah! Video tu lah. First video. Kami mula-mula saja je syok-syok kan. Buat-buat ni orang dapat sebutan. Orang semua buat lagi. Apa lagi kami buat lagi kan. So, Alhamdulillah lah. Sampai sekarang saya buat video lagi. Terima kasih lah kepada semua yang duk sokong saya, sokong video kami. Ampun semua memang terbaik lah. Thank you. Okay, soalan seterusnya daripada happyhardcore.universe. Dari mana tercetus idea nak buat Vine? Mula-mula tu tak ada apa idea nak buat video. Ni semua Angkara, Angkapur. Dia yang recommend saya pasal Vine ni. Time tu kira jalan citra tu dia seorang lah. Dia seorang lah start buat Vine. Tu dia ajak saya buat Vine. Saya pun buat lah. Lah kali saya tanpa Pak Kapa. Tapi apa pun thank you Pak An kerana perkenal kami dengan Vine. Okay, soalan daripada FTW.man. Adik beradik dengan Ifan Abdul Rahman ke? Macam kembar je. Kembar lah. Hidung saya mancung gila. Ramai yang kata kami ni macam adik-adik sebab cara pemakaian kami sama ke dengan pakai spek. Mantan sekali tu kami pergi Yamaha Central. Saya pakai buku labu, dia pakai buku labu. Saya lipat seluar, dia lipat seluar. Saya pakai slipper, dia pakai slipper. Saya beli baju H&M, dia beli baju H&M. Oi, Pan, hantar tak style sendiri lah. Tengok aku lah.
Okey, soalan seterusnya, Muhaimi 01, kegemaran motosikal. Kalau hangpa tanya saya lah kan, motor favorite saya Ducati lah. Hui, kalau dapat sponsor daripada Ducati memang sempoi lah. Ducati banyak kali. Ducati Malaysia, tolonglah sponsor saya. Okey, soalan seterusnya daripada aku Mizan, Hang Mizan no. Pernah Google diri sendiri tak, Chazzy Nash? No kot. Saya pernah search Chazzy Nash kat Google. Keluar habis lah gambar zaman-zaman dulu. Zaman MySpace, zaman Friendster semua. Apa? Insta macam ni. Dulu orang samakan saya dengan Chester Bennington. Makin lama makin ramai di pantai. Jom, saya minta diri dulu. Ramai maksud yang miskin tak mampu beli baju. Jom, saya jalan dulu tepi pantai. Ada pondek ke depan beli baju lah. Bye-bye. Bye-bye lah. Sekarang dekat airport, nak balik ke Malaysia dah. Okey, soalan daripada NXGLX_NH. Bila last tampak orang? Bila last tampak orang? Ui. Banyak sangat kan tampak orang. Tak payah, lupa orang mana. Yang mana lah. Okay, sub.fix. Kakak saya yakin salam. Okay, salam balik ya kakak. Okey, soalan seterusnya daripada Syafiq underscore Min. Bila nak kahwin satu lagi? Soalan. Fatimah nak ada ke depan kot. Gila. Ada niat nak tambah isteri lagi. Empah ni memang betul cik pasal. Fatimah nak ke depan ni. Tanya soalan pelik-pelik kan. Pasal dia soalan pelik-pelik lah. Siang tu boleh tu? Ada. Okey. Siapa tu? Ha? Tak lah, ada apa? Datang. Saya ni bukan main setia lagi ni. Tengok soalan pada apa ni? Syahrul underscore Hazad. Bila nak kahwin empat? Astaghfirullahaladzim. Ya, tengok soalan dia. Ya. Ha? Awak tahu saya kan? Saya setia dengan awak pun. Yang tu boleh tu? Kalau ada rezeki, boleh. Okey. Dah lah, soalan-soalan yang tu saya tak payah jawab dah. Umar ni mampu dia, macam pasal. Soalan seterusnya daripada Hi underscore Khalifat. Macam mana nak buat anak? Soalan seterusnya pula daripada M. Usmah. Best tak malam pertama? Saya nak cek sikit umur pun. Duduk ni. Senak pun nak lagi buat. Okay, soalan seterusnya daripada Suicide Boy underscore K. Dulu time sekolah rendah, Chazzy Nash pernah terberak dalam seluar ke tidak? Okay, tu je. Tu je kemah tu. Okay, bye. Pernah dulu masa ada jalan tu. Kelas tu, time tu ada teacher seorang tu. Tak berani nak cakap. Go to the toilet semua. Takut dengan teacher tu. Garang gila. Kawan sebelah saya tu nama dia Afiq ke? Kalau tak salah. Dia kata, wey Syed, hampa busuk lah. Kan? Lepas tu saya macam, wabah, aku lah. Lepas tu dia satu lah, lepas-lepas tak ada lah kekeh berang seluar. Jadi itu je lah saya nak jawab soalan. Makin lama makin pelik soalan. Thank you, terima kasih kepada semua yang menonton video saya ini. Follow Instagram saya, Facebook saya juga. Dan sila subscribe YouTube saya. Bye-bye.